Satu hari bulan Jun adalah merupakan hari yang dinanti-nantikan tidak hanya di Selangor yang saya berada ini, malah di seluruh negara apabila pelaksanaan SIFAR GST dikuatkuasakan. Dan hari ini sebenarnya saya berada di sekitar Bazar Ramadan di Seksyen 13 Shah Alam, dan kita ingin melihat apabila SIFAR GST itu berlaku, bagaimana pula dengan makanan-makanan yang dijual di Bazar Ramadan ini. Adakah mereka terkesan? Adakah akan berlakunya penurunan harga makanan-makanan yang dijual di Bazar Ramadan? Dan selepas itu, kita akan bawakan pula berkenaan dengan bagaimana peniaga-peniaga yang menjalankan perniagaan harian mereka. Tapi terlebih dahulu, kita ingin melihat bagaimana peniaga kecil ini terkesan atau tidak, dan akan ada turun harga atau naik harga selepas ini. Advantage pada kami lah, maksudnya kita dah kurangkan 6% dekat situ. Kalau kata sikit, kita beli sikit kurangnya. Tapi kalau macam peniaga macam kami, banyak nampak kurangnya kalau 6% tu. Banyak eh? Ya, banyak. So, bagaimana pula dengan harga yang barang yang abang jual sendiri pula? Okay. Adakah akan abang turunkan atau macam mana? Kalau katakan kita memang ada pengurangan yang besar daripada segi kos kita, insyaAllah kita akan kurangkan jugalah. Kita so, akan ikut harga pasaran mungkin jugalah. Mungkin ke satu hari bulan tu nanti, abang turunkan? Kita tengok dulu harga barang macam mana. Kalau kata ni memang kita akan turun. Namun menurut Mas Hamzi, bahan mentah tidak dikenakan GST dan pembekal telah bermain dengan harga. Sebenarnya tu advantage lah pada kami. Kalau kata benda tu memang murah, kami boleh jual murah. Tapi kalau kata sampai pun dah 6-8 sekilo, kita nak jual berapa pula sebungkus untuk nasi ayam? Contohlah macam tu. Macam ni kata kepak, sebelum ni saya jual RM1.80. Tapi bila bulan puasa ni permintaan banyak, harga pun akan jadi mahal. Jadi bila sampai pun dah sekian harga, macam mana saya nak jual murah? Ini pula pandangan peniaga yang terlibat secara langsung dengan GST. Okey, macam berbola ikan tu, macam dengan harga sekarang ni, kami ambil daripada mentah tu, ambil untung separuh je. Separuh contoh, tu harga, contoh harga. Okey, contoh harga dia kami jual 4 biji RM2. Untungnya separuh je daripada mentah, belum digoreng, belum diolah lagi lah, belum ada sos, ada mayonis kan, separuh. Jadi bila dah campur dengan minyak, dengan kos-kos yang lain, dia jadi kurang daripada separuh. Sebab kan GST ni pasal, mungkin kalau tak ada GST nanti, mungkin kalau kami jual RM2 tu, barulah dapat separuh. Tapi include semua lah. Mungkin abang tu akan kurangkan juga lah harga tu nanti. Kemungkinan akan kurangkan sikit kan. Pasal apa, selama ni pun kami GST ni pun kami tanggung macam tu je. Kami tak boleh nak makanan macam mana nak naik harga. And naik harga orang tak beli. Bagi seorang lagi peniaga, isu SIFAR GST bukanlah isu tunggal. Sebaliknya, isu pemantauan harga yang dikenakan pembekal juga perlu diambil berat pihak berkuasa. Patutnya akan mantau pada pembekal dulu, bukan pergi kepada penjual tu. Sebab pembekal yang menghasilkan barangan tu, yang membekal kepada penjual. So penjual kadang-kadang terpaksa naik kan, sebab kan pembekal lah naikkan GST tu dari awal dulu. Sebelum maksudnya supplier tu lah, yang tu yang kena tengok dulu sebelum sampai ke penjual, kepada pasar-pasar tu lah. Tu yang kadang-kadang tu yang terlepas pandang tu. Sebab diorang dah naikkan dulu sebelum SIFAR tu, bila jalan kat SIFAR tu diorang dah naikkan dulu. So bila SIFAR diorang dah potong kan, so daripada pembekal tu yang diorang kena pantau dulu. Itulah yang kena kerajaan ambil peka lah. Untuk pantau. Pantau tu lah, pembekal tu lah. Kadang-kadang barang naik ni kadang bergantung pada pembekal juga. Sebab pun diorang dah naik dah dulu kan. So yang penjual tu terpaksa naik lah, sebab nak tampung kos dia nak bawa masuk benda semua tu, kos minyak semua nak kena tanggung semua diorang. So yang pembekal ni pula untung percuma. Untung percuma lah. So pembekal ni untung percuma.